Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar muslimin dan muslimat yang berada di luar sana? Mudah-mudahan masih lagi dalam keadaan sihat walafiat sempena dalam bulan Ramadan Al-Karim pada tahun ini. Jadi tak lama lagi kita akan berada di penghujung Ramadan, iaitu 10 malam yang akhir, di mana Allah Subhanahu Wa Taala telah menjanjikan satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Ya. Seperti yang disebutkan dalam Al-Quranul Karim, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar yang lebih baik daripada 1000 bulan. Maka ini adalah satu malam yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat Muhammad saja, tak ada pada umat-umat yang dahulu. Cuma persoalan sekarang ni sebenarnya apa yang terjadi pada malam Lailatul Qadar, dan apakah yang kita nak buat pada malam Lailatul Qadar sekiranya kita bertemu malam Lailatul Qadar ini. Sebelum itu marilah kita renung dahulu kenapakah ataupun apakah peristiwa yang menjadikan asbabun nuzul turunnya ayat Al-Qadr itu, di mana Allah Subhanahu Wa Taala telah berfirman dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Ya. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, sesungguhnya kami, kata Allah, kami turunkan akannya, itu ialah Quran, pada malam yang kebesaran, malam kebesaran. Lailatul Qadar itu malam kebesaran, malam segala takdir ditulis. Atas satu pendapat, takdir-takdir kita ini diturunkan, diberikan untuk setahun pada malam Lailatul Qadar, sehingga disebut malam Lailatul Qadar, malam kemuliaan, malam pembahagian, segala takdir-takdir. Wa ma adra kama Lailatul Qadri, adakah kau tahu apa itu malam Lailatul Qadar? Allah menyebut Lailatul Qadri khairum min alfi syahr, satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Maka disebutlah dalam beberapa kitab-kitab tentang sebab, antara sebab janji Allah tentang malam Lailatul Qadar lebih baik 1000 bulan ini, seperti mana yang dilaporkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, telah disebut dan diceritakan pada Nabi SAW oleh orang Yahudi pada zaman dia, tentang seorang laki-laki daripada Bani Israel yang mengangkat pedang, ya, berperang pada fisabilillah selama 1000 bulan. Siang dia malam dia bertahajud, dia sembahyang, siang perang, 1000 bulan tanpa berhenti. Fata'ajjaba, maka ta'ajublah Nabi SAW, maka bercita-citalah Rasulullah untuk mendapat, agar umat ini dapat macam mana yang telah didapati oleh umat Bani Israel. Maka Rasulullah berdoa pada, Ya Allah, kata, Ya Rabbi, ummati aksarul umami a'mar. Kata Rasulullah, Ya Allah, umatku ini, Ya Allah, adalah umat yang paling pendek umur nak bandingkan semua umat-umat yang dahulu. Lepas tu kalau kita baca dalam sejarah, Nabi-Nabi dulu ada sampai 600 tahun umur dia, 300 tahun, ya, ada yang umur sampai 1000 tahun. Tapi umat Muhammad ni, termasuk Nabi sendiri, 63 tahun. Ya, kalau lebih 60 tu bonus, 80, 90, 100 itu pun dah tak larat dah. Jadi macam mana nak dapat beramal seperti mana orang-orang dulu Bani Israel sampai 1000 bulan pergi perang? Maka Allah Subhanahu Wa Taala pun menurunkanlah wahyu, memberitahu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan kau risau, ya, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Hei Muhammad, aku berikan satu malam yang mana satu malam ni aku letakkan dalam bulan Ramadan, terutama pada 10 hari yang terakhir, ya, ini malam-malam yang ganjil. Ku berikan satu malam itu, barang siapa daripada umatmu yang kebetulan beramal pada malam itu, ku gandakan pahalanya itu seolah-olah dia beramal 1000 bulan. Ataupun kalau kita convertkan menjadi tahun, 83 tahun. 83 tahun, tuan-tuan. Umur kita saja tak tentu sampai 83 tahun. Bayang tuan-tuan, tuan-tuan sembahyang tarawih pada malam itu, seolah-olah tuan-tuan sembahyang tarawih selama 83 tahun non-stop. Kalau kita bersedekah pada malam itu,
Lailatul Qadar tu seolah-olah kita sedekah 1000 bulan. Masya Allah, ya. Cuma persoalannya, ditanya orang, kenapa kalau begitulah kelebihan Lailatul Qadar itu, kenapakah tidak diberitahu kepada kita secara spesifik bila malam itu? Kan senang kalau kita tahu malam tu, kita boleh target, kita boleh ibadat pada malam itu. Inilah antara beberapa perkara yang sengaja Allah Subhanahu Wa Taala merahsiakan. Ya, Allah rahsiakan bila malam Lailatul Qadar yang sebenarnya. Malah dengan berapa riwayat, ada kata malam 21, 23, 25. Sebenarnya kenapa dibuat seperti itu, ditakdirkan seperti itu? Supaya kita ni akan membesarkan setiap malam Ramadan. Tak ada kita target satu malam, lepas tu malam ni kita tak ibadat. Jadi kalau macam tu, kita kena ibadat sepanjang malam, terutamanya 10 malam yang akhir. Jadilah kita seperti malaikat, nak minta apa semua dapat, dosa dah ampun. Ini yang kita tak faham, kenapa Rasulullah, Rasul yang fatanah, yang cerdik, yang bijaksana, disuruh kita minta ampun. Kalau Allah berkenan Lailatul Qadar tu, ampun pula dosa kita tu, hilang semua dosa kita, maka segala kemuliaan, segala kelebihan dunia akhirat semua dapat. Kemudian dalam ayat tu juga disebut tanazzalul malaikatu warruh, turunlah para malaikat dan roh, iaitu Jibril, biidzni rabbihim min kulli amr, dengan izin Tuhan mereka. Jadi kalau kita kaji ayat itu, kenapa malaikat-malaikat nak minta izin? Bukankah malaikat-malaikat ini, mereka itu taat pada perintah? Ini menarik tuan-tuan. Ya, kadang malam Lailatul Qadar ni, pada malam tersebut, malaikat, bukan semua malaikat, ni malaikat yang berada di Arash, mereka ni sering mendengar Allah Subhanahu Wa Taala berbangga, yatabaha, berbangga dengan umat Muhammad ni. Ada yang berzikir, ada yang sembahyang tahajud, ada yang banyak baca Quran. Jadi mereka teringin nak tengok. Jadi maknanya malaikat turun pada malam Qadar itu bukan atas perintah Tuhan, tapi atas keinginan mereka nak tengok amal orang-orang umat Muhammad yang Allah SWT sangat bangga itu. Sebab itu mereka itu minta izin padamu, ya Allah, kami nak turun, kami nak tengok umatmu yang beramal pada malam ini. Tanazzalul malaikatu warruh biizni rabbihim, turunlah. Tanazzalu itu turun berbondong-bondong. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Salamun artinya sejahtera. Sejahteralah pada hari tersebut sehinggalah terbitnya fajar. Para ulama telah mentafsirkan pengertian salamun dengan dua makna. Yang pertama, salamun dengan makna memberi salam, sebenarnya telah yang dijelaskan tadi. Yang kedua, salamun dengan makna sejahtera, aman, damai. Ya, artinya pada hari berlakunya Lailatul Qadar itu, tidak ada anjing yang menyala, tidak ada hujan yang turun, tidak ada angin yang ribut, ya, sampailah kepada subuh. Sampai waktu subuh itu aman, damai. Dan satu riwayat yang lain disebutkan juga pada malam itu tatlu'u syams sabihatan masyi'atan hamra la syu'a'a laha. Apabila waktu pagi keesokannya itu, kita akan lihat langit itu mendung sampai tengah hari, tak panas, mendung aja, cahaya matahari pun tak nak je keluar. Itu antara tanda-tanda zahir yang disebut dalam hadis-hadis tentang berlakunya Lailatul Qadar itu. Maka kalau kita tengok tanda-tanda ini tuan-tuan, kalau kita sampailah pada kita nampak mata zahir kita ini akan tanda-tanda yang nampak itu, jangan lepas peluang. Ya, cepat-cepat ambil Quran, cepat-cepat ambil tikar semayang, berdoa kepada Allah SWT. Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, ya Tuhanku, Engkaulah yang Maha Pengampun, Kau kasihkan keampunan, maka Kau ampunkanlah dosaku ini. Ya, ini yang sepatutnya kita buat tanpa berlengah-lengah lagi, kerana ini peluang. Kemudian disebut pula, kalau kita kaji pula, disebut dalam doa tadi tu, Allah maka innaka afuun. Afuun maknanya Allah mengampunkan kita. Apa beza afuun dengan ghufran? Ghufran ampun juga, tapi dalam doa ini Rasulullah membacakan innaka afuun. Afuun tuan-tuan maknanya mengampunkan dosa serta catatan tu sekali.
Maksudnya, bila kita balik jumpa Allah Ta'ala nanti, dosa diampun, buku kita tu pun seolah-olah tak pernah kita buat benda maksiat tu. Tak ada, hilang terus. Berbeza dengan ghufran. Ghufran diampunkan dosa, catatan masih ada dalam buku. Jadi maknanya dalam Ramadan, ya Allah, selain daripada dosa kita ni diampun, dihilangkan segala rekod jenayah kita tu, rekod maksiat tu pun ditiadakan. Mana kita nak dapat peluang macam ni tuan-tuan, melainkan pada malam Lailatul Qadar dan malam-malam bulan Ramadan. Inilah satu peluang yang saya rasa tak patut kita lepaskan. Tak patut sangat kalau kita lepaskan, termasuklah kita orang yang sangat rugi bila bertemu dengan Allah SWT kelak. Sekian saja tazkirah pendek dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.